segi pengagihan duit pendapatan, dari segi hak siaran langsung dan sebagainya, saya pernah berkata ini adalah satu isu yang perlu diselesaikan antara shareholders. Ya. Seperti yang kita maklum, FMLLP ni ada 25 stakeholder. Ya. FAM sebagai general partner dan 24 pasukan sebagai partner. Ya. So, antara general partner dan partner-partner perlu mencapai kata sepakat lah dari segi pengagihan tu. Kalau ada perubahan dari segi peratusan pengagihan dan sebagainya yang dapat dicapai di situ, maka FMLP, Sekretariat FMLP atau Management FMLP yang bertugas ni akan memastikan bahawa pengagihan itu dibahagikan mengikut apa yang telah dipersetujui, ya. Dan bukan untuk Management FMLP, kita tidak tiada kuasa untuk menentukan siapa dapat apa. Dan sebab FMLP ialah pihak pengurusan liga dan bukan pemilik liga. Dari segi pemilik-pemilik liga ialah FAM dan pasukan-pasukan. Perkara yang mungkin paling ketara ialah pada jumlah. Ini soalan yang seterusnya kan, jumlah perlawanan yang disiap. Yeah. So kalau kita lihat pada jumlah perlawanan yang disiap, saya sebagai seorang peminat persepak tempatan pun mahu melihat lebih banyak lagi perlawanan-perlawanan disiap. Yeah. Tapi banyak perkara yang kita perlu atasi. Okay. Untuk di dalam negara kita ni, penyiar kita mempunyai limitasi-limitasi tertentu. Bermakna satu penyiar tu tidak ada banyak channel untuk menunjuk game. Ya. So untuk kita melebihkan lagi perlawanan yang disiar, perlu ada persetujuan di antara atau penglibatan daripada semua penyiar. Baru kita boleh mencapai matlamat yang kita mahu. Dan ini adalah satu perkara yang FMLP memang impikan. Ya? Penglibatan daripada semua pihak. Semua pihak. Ya? Dan telah daripada wujudnya atau timbul FMLP ini, itu adalah satu perkara yang memang FMLP telah sentiasa cuba untuk adakan. Tetapi kalau kita lihat secara realitinya pun, ada juga pasukan-pasukan yang memberitahu dan yang sangat-sangat live dekat tempat kita ni, tolong ni, pasal kita punya gate collection dia makin menurun. So ada juga, saya juga berbincang dengan kawan misalnya di Liga England dan sebagainya, dan mereka pun, walaupun Liga England mempunyai production untuk semua game, dan di luar daripada England semua game disiarkan secara langsung. Macam misalnya kita di sini di Malaysia, untung kita boleh menonton semua game pada satu minggu tu di dalam Liga Inggeris. Tetapi kalau kita di England, kita tak boleh tengok semua game tu. Penyiaran di local area tu, di negara tu terkawal. Dan mereka berkata mereka tidak akan mencapai satu senario di mana lebih daripada 30% games disiarkan secara langsung. Mungkin dibuat secara delayed atau dibuat secara repeat pada hari berikutnya dan sebagainya, tapi bukan pada secara langsung. Ia adalah satu senario di mana sama macam kita, untuk industri bola sepak itu lebih meriah dan sebagainya, stadium mesti penuh. Ya, stadium mesti dipenuhi penyokong, penonton. Dan kalau ada
negara yang boleh dikatakan di mana industri bolanya sudah matang dan sudah menjadi sebati dengan rakyatnya di situ, macam England ya, menghadapi masalah juga kalau disiarkan 100% daripada perlawanan yang ini. Apatah lagi kita di sini juga, kita pun menghadapi masalah yang sama.